Top 6 6 ciptaan Tun Mahathir yang gila, yang pada awalnya teruk kena kecam tapi last-last membuahkan hasil dan menjadi ikon sampai hari ini. Tapi sebelum tu, saya bukanlah nak cerita pasal politik, saya bukanlah peminat Tun Mahathir, tapi pada korang-korang yang mungkin belum lahir tahun 1990-an kan, 80-an, fakta tak fakta. So ini adalah 6 projek Tun Mahathir yang gila, ciptaan Mahathir yang pada awalnya mendapat kecaman teruk daripada seluruh rakyat Malaysia dan dunia juga. Kecam dia kan, macam mana sebuah negara pertanian pada era 80-an 90-an kan nak buat itu, nak buat ini, tapi last-last jadi. Jadi sampai hari ini pun belum ada lagi mungkin Perdana Menteri ataupun pemimpin-pemimpin Malaysia yang mungkin boleh kalahkan Tun Mahathir punya pencapaian. So nak tahu apa 6 ciptaan Tun Mahathir yang gila, yang teruk kena kecam? Subscribe dan tonton video ni sampai habis. Let's go. Nombor 6, Jambatan Pulau Pinang 1985. Yang ni saya pun belum lahir lagi, tapi dikatakan Jambatan Pulau Pinang ni salah satu jambatan terpanjang dekat Asia Tenggara dan dia merentasi 13.5 km, merentasi Selat Melaka daripada Pulau Pinang sampailah ke seberang perai. Pada awalnya projek Jambatan Pulau Pinang ni ditentang hebat oleh rakyat Malaysia dan oleh rakyat Pulau Pinang sendiri, terutamanya pada pembangkang, tapi akhirnya Jambatan Pulau Pinang yang sekarang dah ada 2 menjadi satu faktor pertambahan ekonomi yang pesat kepada negeri Pulau Pinang, dan kebanyakannya yang mendapat manfaat daripada Jambatan Pulau Pinang ni adalah rakyat Pulau Pinang sendiri. So visi Tun Mahathir pada tahun 1980-an tu jelas dia boleh nampak atas peta, Pulau Pinang ni one day dia boleh jadi satu lokasi yang sangat strategik dekat Selat Melaka dan dia boleh jadi satu negeri yang boleh membantu ekonomi negara satu hari nanti. Nombor 5, Putrajaya, siap pada tahun 1995. Projek Putrajaya ni boleh dikatakan salah satu bandar yang sangat-sangat terancang. Asalnya tempat ni adalah ladang kelapa sawit, tapi Tun Mahathir dia ada visi yang jelas. Dia nak buat satu bandar ataupun wilayah baru luar daripada Lembah Kelang ni. So dia ambil satu kawasan dekat Putrajaya tu, dekat area mungkin bawah sikit Sepang kan. So dia habiskan keseluruhan tanah tu, dia bangunkan satu bandar yang betul-betul strategik daripada kosong, terus naik sekali menjadikan bandar yang terancang. Putrajaya ni boleh dikatakan salah satu bandar yang antara paling cantik lah dekat Asia Tenggara. So ada tak di antara korang rakyat Malaysia yang belum sampai lagi Putrajaya? Putrajaya sekarang dia dah jadi pusat pentadbiran yang mana banyak agensi ataupun jabatan-jabatan kerajaan semua dah berpusat dekat sana, dan kalau korang tengok Putrajaya adalah salah satu bandar ataupun wilayah dekat Malaysia ni yang paling bersih dan paling terancang. Nombor 4, KLIA 1998, 3 tahun selepas Putrajaya. Tujuan Mahathir pindahkan airport utama negara kita daripada Subang ke KLIA Sepang ni adalah jauhkan sedikit, ataupun biasanya kalau airport-airport satu dunia ni dia akan luar sikit, dan pada tahun 1998 KLIA ni serta-merta menjadi hub penerbangan utama dekat Asia. Dan pada siapa-siapa yang selalu fly pergi luar negara sana sini kan, mungkin pergi ke Dubai ataupun Istanbul kan, bandingkan dengan KLIA yang dah berusia lebih kurang hampir 30 tahun lebih, langsung tak terasa KLIA ni macam outdated. Dan tak lama lepas tu, macam Jambatan Pulau Pinang juga, dia beranak kepada 2 kan. KLIA pun dia beranak kepada 2 menjadi KLIA 2, dan KLIA 1, KLIA 2 ni serta-merta dia menjadikan salah satu sumbangan besar dalam pertumbuhan ekonomi negara dengan lebih besar lah kan, yang mana banyak pelancong-pelancong asing luar negara datang. Dan baru-baru ni ada berita yang kita dapat tahu yang mana KLIA akan beranak satu lagi, iaitu KLIA 3. So KLIA dia akan ada 3 terminal besar lepas ni. Bayangkan Tun Mahathir daripada 20 tahun lepas dia dah boleh nampak dah vision yang akan berlaku hari ni.
memang Allah tu panjangkan umur dia lah kan. So siapa nak berjaya macam Tun Mahathir, korang kena pakai Ferrogeo by Nas & Co. Ni adalah produk pertama saya, satu confident booster sesuai untuk korang kalau nak memenangi hati waktu korang pergi interview kerja, nak close sales, siapa yang buat sales ataupun nak cari jodoh. Sebab bahagian dalaman ni ada feromon. Ini adalah parti kita ambil daripada France dan feromon kita ambil daripada Swiss. Designer dia adalah daripada France dan ada 3 bau. Kalau korang nak dapatkan Ferrogeo by Nas & Co ni, boleh klik dekat link kat bawah ni, dia akan terus pergi ke showcase TikTok kita. Nombor 3, Litar Sepang tahun 1999. So Litar Sepang ataupun SIC, Sepang International Circuit, pada awalnya adalah untuk anjurkan sukan Formula 1, yang mana ramai orang kata sekarang tak untung kan sukan Formula 1 ni kan. Tapi kalau korang nak tahu, sukan Formula 1 ni adalah salah satu platform pengiklanan negara paling-paling berkesan sekali dekat dunia. Pada era tersebut belum ada lagi TikTok promotion, belum ada lagi Google Ads, FB Ads, YouTube Ads, tak ada lagi. So macam mana dia nak iklankan bagi satu dunia ni nampak? Sebab sukan Formula 1 ni pada waktu tu dia cuma ada 18 race sahaja satu dunia dalam masa 1 tahun. Dan bila pelabur-pelabur besar ataupun company-company besar dunia tengok dekat kalender Formula 1 tu kan, oh dia nampak mungkin Indianapolis, Monaco, tiba-tiba Malaysia ni kat mana? Oh, Malaysia. So itu adalah satu ejen periklanan paling-paling berkesan sekali dekat dunia pada waktu tu. Sampailah hari ni ikutkan, kalau bola sepak actually is a B40 ataupun orang rakyat-rakyat marhin punya sukan. Orang-orang kaya, pelabur-pelabur besar dia tak tengok EPL ataupun bola sepak. So orang-orang kaya ataupun pelabur-pelabur besar biasanya diorang akan fokus tengok Formula 1. Dan hasilnya kita boleh nampak nama Malaysia tiba-tiba melonjak hujung era 90-an tahun 2000. Tapi akhirnya lebih kurang pada tahun 2017 sukan Formula 1 ni dah dihentikan dekat Litar Sepang. Yes, atas faktor politik juga, dan ramai juga legendary Formula 1 driver yang hebat-hebat satu dunia ni keluar statement merindui nak race dekat Litar Sepang. Sebab salah satu faktornya adalah cuaca negara kita yang ekstrim. Kejap hujan, kejap panas kan. Kalau Formula 1, hujan pakai tayar lain, panas pakai tayar lain. Tapi yang specialnya dengan Malaysia, cuaca negara kita tak boleh predict. Panas 2 minit kemudian, panas kau-kau 2 minit kemudian ribut peti. So itu adalah bergantung kepada strategi tim Formula 1 tu sendiri, macam mana dia orang nak gunakan penggunaan tayar pada waktu yang betul. Sangat-sangat teknikal. Dan baru saya baca artikel staff saya tulis beberapa hari lepas, Litar Sepang akan dibuka untuk menjadi tapak bazar Ramadan tahun ini. Ayo. Tapi saya percaya dia tak akan buka kat dalam Litar Sepang tu lah kan. Janganlah kan, itu benda mahal kan. Paling-paling pun dia akan letakkan dekat parking lot, tapi tak mungkin dia orang akan gunakan parking lot bahagian dalam. Mungkin dia orang akan bagi parking lot bahagian luar saja. Come on, ini adalah projek besar. Value Litar Sepang ni sangat-sangat tinggi dekat dunia. Dan siapa setuju kalau one day Malaysia kembalikan sukan Formula 1 dekat Litar Sepang? Komen kat bawah ni guys. Nombor 2, KLCC. Ini satu projek Tun Mahathir yang immediately menjadi ikon sampai hari ini. Malaysia dah ada banyak menara pencakar langit, tapi belum ada satu pun menara dekat Malaysia ni boleh lawan ikoniknya KLCC dengan bentuk dia yang steel macam gitu kan. Siap dua, berkembar bukan satu. Dan menara KLCC ni pernah menjadi kontroversi, yang mana World Trade Center dekat New York tu kan yang kena langgar 9/11 tu. Orang Amerika tak puas hati. Dia kata Malaysia tipu. Kalau kan menara tu lagi tinggi daripada KLCC, tapi disebabkan bentuk KLCC tu yang hujung di atas tu tirus macam tu, membuatkan KLCC ketinggian dia boleh dikira sampai antena hujung atas. Diorang punya menara bentuk kotak macam ni, tiba-tiba ada satu antena, tak boleh kira. Logik lah kan. Itulah kepandaiannya Tun Mahathir. Banyak cerita-cerita yang hebat dekat KLCC ni, iaitu pada tahun 1998 KLCC pada waktu tu menjadi menara tertinggi di dunia, 452 meter guys. Yang mana waktu tu 90-an kan, tiba-tiba ada satu negara terperosok dekat region yang macam tak famous sangat, tiba-tiba buat satu menara paling tinggi kat dunia. Bukan satu tapi berkembar. Malaysia, something yang macam kalau kita fikirkan balik, wow, memang ini adalah sesuatu yang dahsyat, yang difikirkan yang memang
orang kalau dengar memang dok kena ketawakan aje lah kan. Tak campur lagi dengan cabaran waktu diorang dirikan KLCC dengan kawasan Kuala Lumpur ni, cuaca dia memang jumlah hujan yang tinggi, ribut petir, tak kira lagi dengan kawasan tanah dia, batu kapur. Dan satu cerita yang membuatkan saya rasa macam terinspirasi waktu pembinaan KLCC ni, kalau korang nak tahu, dua-dua menara ni dibina oleh dua kontraktor yang berbeza. Wow, kita baru tahu Kenapa? Kenapa Mahathir nak buat macam tu? Supaya dia nak berlawan di antara kontraktor A dengan kontraktor B, mana satu yang siap dulu. Tapi kalau dah dua kontraktor yang berbeza, tak ke boleh jadi satu jadi tinggi, satu boleh jadi rendah, ataupun satu jadi lain, satu jadi lain? Dan nombor satu, projek Tun Mahathir yang paling dahsyat, paling gila yang mendapat kecaman teruk pada awalnya, iaitu nombor satu, Proton. Pada tahun 1985, lahirnya Proton yang pertama di atas jalan raya, iaitu Proton Saga. Yes, mungkin ramai yang katakan takkanlah Proton ni dapat nombor 1 kan, KLCC dapat nombor 2. Actually cerita dia macam gini. Pada era hujung 60-an ataupun 70-an, negara-negara kuasa besar dunia ni macam Amerika, macam Rusia, diorang dok berebut siapa nak sampai ke bulan dulu, siapa nak pergi ke luar angkasa dulu. Diorang ada perang dingin, perang angkasa. Tapi pada awal 1980-an, satu negara di pelosok Asia Tenggara yang memang tak ada apa-apa, yang boleh dikatakan baru saja merdeka, dok kata orang sunat pun tak kering lagi dia punya luka kan. Tiba-tiba negara Malaysia melahirkan jenama kereta nasional diorang sendiri. Mana waktu tu Kia, Hyundai, negara-negara Korea punya kereta, dan mana China punya kereta pada waktu tu? Tak ada. Yang pada waktu tu menguasai dunia otomotif adalah model-model brand-brand daripada Germany, British, Amerika dan Jepun. Tiba-tiba Malaysia keluar dengan dia orang punya national brand sendiri, Proton. Ini adalah satu kebanggaan. Yes, walaupun pada waktu tu dia orang katakan ala rebadge daripada Mitsubishi kan. Rebadge adalah satu usaha yang sangat-sangat sihat. Kalau korang tengok sekarang, semua company rebadge dan semua company merging. Dan kalau kita tengok Honda dengan Nissan pun dah nak merging kan. Dan tak ada satu company pun dekat dalam dunia ni yang dia boleh survive dengan stand alone. Macam tu juga Proton, dia terpaksa survive dengan berada dalam salah satu kelompok. Kalau dia tak berada dekat kelompok Geely hari ni, mungkin dia perlu berada dekat dalam kelompok Volkswagen ataupun dalam kelompok PSA, Fiat Chrysler ataupun sebagainya. Tapi luckily dia berada dalam kelompok Geely yang mungkin bagi saya ada dana ataupun kuasa beli yang besar. So that's it. Proton adalah salah satu kejayaan ataupun salah satu visi paling besar Tun Mahathir, sebab sampai hari ini tak banyak negara yang boleh buat kereta sendiri guys. Kalau korang tengok dekat negara Asia Tenggara, ada tak negara yang boleh buat kereta diorang sendiri? Vietnam, Indonesia, Singapore, Thailand. Apa national car diorang? Yes, tak ada guys. Tak banyak negara mampu untuk produce brand national kereta diorang sendiri. So itu adalah 6 ciptaan Tun Mahathir ataupun 6 projek Tun Mahathir yang gila, yang pada awalnya mendapat kecaman sangat-sangat teruk daripada rakyat Malaysia sendiri, daripada musuh-musuh politik beliau sendiri dan juga seluruh dunia yang tak percayakan dengan visi beliau. Tapi pada fan Tun Mahathir, jangan gembira dulu. Tak semua projek Tun Mahathir semuanya berjaya. Mungkin banyak yang menjadi, tapi sebenarnya lagi banyak yang tak menjadi. Projek-projek Tun Mahathir ni yang kita tak pernah dengar. Kenapa kita tak pernah dengar? Sebab tak menjadi. Contohnya macam Perwajah Steel, Empangan Bakun Sarawak, kecoh tahun 1990-an, projek Jambatan Bengkok, Johor ke Singapura. Banyak lagi projek-projek Tun Mahathir yang boleh dikatakan mahabazir lah pada waktu tu kan. So to be fair kat sini, Tun Mahathir memang layak digelar sebagai negarawan negara kita. Ada projek beliau yang memang ternyata gagal, tapi ada juga projek dan jasa beliau yang betul-betul berjaya dan menyumbang kepada ekonomi negara kita untuk banyak generasi hari ini dan banyak generasi yang akan datang. So hope video ni bermanfaat pada korang, and pada korang yang mungkin belum subscribe, saya doakan semoga korang terbuka hati juga one day untuk klik button subscribe yang sangat berharga untuk saya dan tim saya Nas & Co. So akhir kata daripada saya dan tim saya Nas & Co, salam strategi, fight and conquer. Apa strategi? Mampu kau membara when it's time to